nama saya Ayu. Saya host rasmi dari Bigo Live Malaysia. Hi guys, saya Edan Azu. Saya adalah host rasmi Bigo Live Malaysia. My name is DJ Kulen, also known as Kulen, your official Bigo Live broadcaster from Malaysia. Hi, Assalamualaikum. Saya Vijay Fiza. Hi, saya Zripen. Saya adalah host rasmi Bigo Live Malaysia. Hello, nama saya Melo, host rasmi Bigo Live Malaysia. Hello, nama saya Bel, host rasmi Bigo Live Malaysia. Nama saya Riz Emma, host rasmi Bigo Live Malaysia. Hello, nama saya Ungu, host rasmi Bigo Live Malaysia. Hai semua, saya Tahira, host rasmi untuk aplikasi Bigo Live. Pada 13 Januari 2022, kami akan menghadiri acara Metaverse in this Bigo Live app. Jangan lupa untuk set waktu anda 8 malam dan log masuk ke dalam Bigo Apps Live. Ini akan menjadi acara terbesar Anugerah Bigo Gala 2022 menanti anda dan kami sama-sama menerokai alam baru di Metaverse. Jumpa nanti!